Hikas kami, hikas, hikas, hikas kami, hikas, hikas, hikas kami, hikas, hikas, hikas kami. Biya lama ayu atum sa. Biya lama magar sa jira. Walin challa malena challa selpina. Nudai ma maliti kukulu tamanna. Lagap gandum ma challa oramu ma tamanna. Madala agin yang nega lakukan semua makan cuba di sana malam tadi ya dua malam dah lalu. Angkul borakoh, adu gafakoh from madangkul borakoh. Nenjero orumehaf aujen. Anu lakukan namu nafrate nabu di satu nombor baru. Lepas naya ke orang galgalah. Jumpulin lepas naya ke orang galgalah. Ini nolu. Baik, kamu mesti rado, eh? Rabile, rabile, siamaru, ya politiko. Rabile, siamaru, ya duku. Kami lena sedih, basu, almost biasa najra. Kita kalah tuh, ulfa kau tak kenyang.